Belah, Perak Johor. Alamak, airport pula. Mac pula, aduh, daripada-pada tu. Ada lagi kapten Ros. Dia kecil. Kat lobby. Kat kapten Ros. Ada. Tembus. Mission accomplished. Dia masuk lalu kaki tu. Ultra kill. Baiklah aku mah bagi ke mah. Mission accomplished. Igat kosong. Body. Tangga kecil. Kapak. Nak win. Tiba-tiba. Nak lagi ke tu? Ada body eh, lobby. Kiri kanan tak ada. Double kill. Ada ni soal. Mission failed.
ada. Mid. Boleh macam tu lah. Nak turun pakai depan, pakai terus. Nice. Dah set in. Ni parah. Buka ni, tangan besar. Mission accomplished. Lock lagi, 6-6. Makan lah. Ada one, si koi, nice one. Gelak. Mission accomplished. Ah, luck we lah, dan kengau. Betul je kat ni.